Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, pegawai dan kaki tangan awam perlu menegur sebarang keputusan dibuat menteri termasuk dirinya jika ia didapati melanggar peraturan. Beliau berkata pegawai yang melaksanakan arahan yang mengandungi apa disifatkan sebagai ketelanjuran tidak boleh dipersalahkan berikutan ia diminitkan oleh menteri menyebabkan mereka mematuhinya. Pada masa yang sama, Anwar berkata langkah pertama diambilnya apabila menjadi Perdana Menteri ialah dengan mengarah semua menterinya melantik ketua setiausaha sulit dan setiausaha sulit kanan dalam kalangan pegawai tadbir dan diplomatik berbeza dengan amalan sebelum ini. Beliau berkata ia supaya akan ada penyelarasan yang baik. Perdana Menteri turut mengingatkan anggota perkhidmatan awam untuk tidak mengamalkan budaya selesa dalam sebarang urusan dan pentadbiran negara. Sebaliknya, mereka perlu mempunyai keinginan dan berhasrat untuk membawa perubahan kepada sistem pentadbiran dan urusan tanpa mengenepikan kekuatannya. Beliau berkata budaya selesa apabila sudah memegang sebarang jawatan utama baik sebagai menteri mahupun sebagai pegawai kanan kerajaan perlu diubah kerana keinginan untuk melakukan perubahan itu wujud dalam semua agama termasuk Islam. Beliau berkata Rasulullah SAW sendiri adalah tokoh yang melakukan transformasi dalam pentadbirannya. Justru Perdana Menteri berkata adalah tidak benar untuk anggota pentadbirannya menyatakan perlu ada budaya selesa yang memberi kesan negatif kepada mereka. Beliau berkata apa yang dipelajari dalam tempoh singkat ini jika ada pendekatan yang lunak iaitu penyelesaian secara berdiplomasi, tindakan yang diambil akan mendapat sokongan ramai menteri biarpun mereka datang daripada parti atau gabungan politik berbeza-beza. Apa yang penting katanya semua pemimpin perlu menerima kekuatan, mengakui kelemahan serta bertekad untuk memastikan politik negara stabil serta negara mempunyai hala tuju yang jelas. Langkah sedemikian ada yang sudah diumumkan oleh KSN manakala sebahagian lagi dikongsikannya dengan rakan dalam pentadbirannya termasuk kecekapan dalam menyelesaikan masalah rakyat.